Bagi melindungi kanak-kanak daripada COVID-19, program vaksinasi nasional akan diperluas kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Mulai 22 Disember, ibu bapa murid-murid di sekolah-sekolah rendah MOE yang lahir di antara tahun 2009 dan 2012 akan menerima pautan SMS bagi membuat janji temu vaksinasi. Ibu bapa yang belum menerima SMS boleh mendaftarkan minat mereka secara bertahap-tahap mulai 26 Disember di laman child.vaccine.gov.sg bermula dengan kanak-kanak yang lahir di antara tahun 2010 dan 2012. Ini diikuti dengan mereka yang lahir di antara tahun 2013 dan 2017. Ibu bapa kepada murid-murid di sekolah-sekolah rendah MOE yang dilahirkan antara 2013 dan 2015 akan menerima undangan SMS pada minggu 3 Januari 2022. Sebanyak 15 pusat vaksinasi pediatrik akan disediakan di serata negara bagi memudahkan orang ramai. Ia dikendalikan oleh kakitangan perubatan terlatih dalam penjagaan pediatrik. Vaksinasi adalah selamat untuk kanak-kanak dan mengurangkan risiko penyakit teruk dan komplikasi akibat COVID-19 dengan ketara. Ibu bapa sangat digalakkan untuk menghantar anak mereka menjalani vaksinasi jika mereka layak dari segi perubatan. Dapatkan maklumat terkini mengenai COVID-19 dengan mendaftar untuk khidmat WhatsApp gov.sg di laman go.gov.sg/WhatsApp.